maklum kita tak tanam buat padi tang ni dulu ni, buat padi. Hanya orang bayar sewa kat kita 1 ekar RM300. Tapi sekarang bila tanam ketum ni 300 pokok, pendapatan kita sebulan RM20,000. Oh, masa dulu susah. Hidup saya memang susah lah cerita. Kira nak bagi anak sekolah apa pun, kira teruk lah, tak berapa mampu. Tapi sekarang alhamdulillah lah, sejak-sejak kita buat ketum ni. Tapi nak buat macam mana, kerajaan kata salah, kita terpaksa buat. Kita harap kerajaan ni buat kajian yang betul-betul. Sedangkan negeri lain, bagi Papua Indonesia, rakyat dia pun dah senang dah yang mana tanam ketum. Kita pasal apa? Masih ketinggalan sedangkan kita yang dulu. Pasal benda ni, tradisi dulu pun, orang tua Pak Lang dulu pun dah biasa minum, kita tengok buat ubat. Tak ada ada apa pun. Penyakit diabetes ni banyak dia boleh ubat. Kata. Darah tinggi, kencing manis, semua jantung, kanser, dia boleh payah kena benda ni. Siapa yang minum ketum?